Hei man, no dia tau. Hei, hampa nampak tak? Hampa nampak tak tim yang boleh kalahkan MU? Jom kita mulakan video. Kita mulakan video ni dengan satu pantun. Pergi ke kedai membeli cakoi. Banyak duit lupa ambil balance. Dengan Arsenal bolehlah depa botol. Ni MU kot, King of England. Assalamualaikum dan selamat datang ke Pala Bola Studio. So dalam video kali ni kita nak buat FA Cup review. Pasukan Manchester United berjaya kalahkan pasukan Manchester City, iaitu pasukan favourite dalam game ni. Macam mana MU boleh menang? Dan aku nak cerita kepada satu berita yang buruk. Tapi sebelum tu, video ni disponsor oleh jersey Abel Kelantan. Info-info lanjut kita akan terangkan selepas ni. Sorry lah baju MU tak pakai, baju kebasaan Pala Bola Studio pun tak pakai. Sebabkan aku outstation lupa bawa baju pulak kan. Nak bawa baju MU tu takut kalah kan, baik tak payah pakai kan. Tapi rupanya menang pulak. Kalau aku bawa tu memang aku pakai dah. Tidak lawak lah, kita kalah menang pun kita pakai lah baju MU. Mana dah kita nak malu. Tapi sebelum tu kan aku nak abang kat hampa kan. Uih, koyak betul lambat. Memang menang memang seronok. Tapi apa tahu tak, aku terlepas game. Aku terlajak Lena. Hantar tak perasaan dia. Uih, memang koyak umat. Nak tunggu MU menang trofi ni punya lah. Aku tak tahu lah macam mana. Tapi last season memang lah menang trofi kan. Tapi season ni nak tunggu MU menang tu memang susah. Sekali dalam game ni menang dengan MC pula. Bukan setakat menang dengan MC, buatkan fan-fan Thailand koyak juga. Fan Liverpool dah siap buat dokumentari tu. Tapi menang Carabao Cup kira okey lah kan. MC walaupun mereka koyak dalam game tu, mereka dah menang EPL. Arsenal walaupun kita tak boleh nafikan dan mereka ada trofi season ni, tapi tu trofi pala pinggan. Pelebihan pun trofi kau. Kau buat makan nasi. Tak tahulah kan. Tapi Chelsea, dengan kemenangan ni, pasukan Manchester United berjaya kecewakan pasukan Chelsea. Sebab walaupun Chelsea, fan-fan Chelsea yang dah lama hilang, tiba-tiba muncul. Depa komen pula kan, yang depa ni berjaya finish atas MU. Rupa-rupanya, walaupun depa finish atas MU, depa tak boleh main Europa League. Depa next season akan main Conference League disebabkan pasukan Manchester United yang menang FA Cup kali ni. Dan MU lah yang akan dapatkan slot Europa League tu. Bagi aku personally, slot Europa League tu aku tak celebrate pun. Sebab kalau dapat main dekat Champions League tu, baru boleh kata okey lah kan. Macam Arsenal, Arsenal kan main UCL walaupun tak menang. Dah atas sakit tu tepi. Tapi dengan kemenangan ni, berjaya menghadiahkan 2 trofi dalam 2 season untuk Erik Ten Hag. Walaupun mendapat banyak kritikan dan juga kutukan, dan season ni adalah worst season ever sejak Sir Alex Ferguson bersara. Sebab tak silap aku, placement pasukan Manchester United sebelum season ni yang terburuk adalah nombor 7 kot waktu zaman David Moyes. Tapi season ni under Erik Ten Hag, Manchester United finish dekat tempat ke-8. Bukan setakat finish tempat ke-8, Manchester United ada banyak sangat masalah injury, masalah internal dan macam-macam masalah lagi. Tapi berjaya finish season ni dengan menang trofi. Dan hamba yang kalah dengan rangkumkan semua benda tu, aku terlepas game tu dan tidak-tidak jaga-jaga pukul 1. Makit-makit, dah menang. Tak tengok pun menang. Kalau aku tengok, kalah apa? Mungkin aku boxer kat MU kot. Tak tahulah kan. So jom kita review permulaan game. Dalam game ni, walaupun pasukan Manchester City dah menang EPL, tak payah nak membohong lah. Hampa pun nak menang FA Cup juga. Tak payah lah bila kalah FA Cup tu, tak apa, kami dah menang EPL. FA Cup ni kami tak pandang pun. Tak payah sembang. Tak payah sembang kencing. Tak payah sembang aku tobok muka hang sekejap ikut kan. Dalam game ni, dua-dua pasukan masuk dengan niat nak menang. Tapi boleh kata pasukan Manchester City, fan-fan MC semestinya dekat stadium, depa ni dah meremehkan pasukan Manchester United. Depa tak pandang langsung pasukan Manchester United. Tapi logiklah sebab season ni memang MU teruk. Hang boleh tengok lah, sebelum start game lagi, fan-fan Manchester City depa dah buat celebration dekat seluruh stadium. Yang mana kalau celebration tu depa buat bila depa dah menang confirm je. Tapi sebelum start game depa dah buat celebration macam tu, menunjukkan yang depa ni rasa depa ni memang confirm akan menang dalam game ni. Dan Manchester United punya fan pun, walaupun tahu harapan untuk menang dalam game ni boleh kata memang, kalau Dr. Strange tu kata 1 in million lah kan, ataupun billion, tapi still fan Manchester United datang dan bagi sokongan dekat pasukan Manchester United. Untuk yang aku terlepas game tadi tu, nasib baiklah bolehlah tengok ulangan kan. Tapi tengok ulangan tu, tengok ingat-ingat MC menang, rupanya kalah juga. So kita tengok line up dulu lah. Line up dalam game ni lah, kita tak boleh kata kedua-dua pasukan turun dengan barisan terkuat sebab masing-masing pasukan ada injury. Manchester City dengan kecederaan Ederson, itu goalkeeper utama mereka. Tapi Ortega aku rasa dia boleh gantilah slot Ederson tu sebab kita dah boleh tengok kualiti yang dia ada. Untuk pasukan Manchester United pula, Manchester United turunkan barisan terkuat tapi tanpa beberapa tonggak utama yang aku rasa memang bagi impak kepada pasukan Manchester United. Contoh macam Casemiro, Luke Shaw dan Malaysia. Malaysia tu tiba-tiba, hang bayangkan season ni aku ingat dia mati, rupanya menang trofi ada pula. Aku tak faham betul dengan Malaysia ni. Dan Harry Maguire pun tak ada juga dalam game ni. Tapi Manchester United dalam game ni nampak solid dekat bahagian pertahanan disebabkan kebaliknya gandingan pertahanan pasukan Manchester United antara gandingan pertahanan terbaik lah season, iaitu gandingan Lisandro Martinez dan juga Rafael Varane. Manchester United gunakan formation ni agak pelik lah, tapi tak pelik sebenarnya sebab season ni banyak kali tak nak gunakan formation macam ni. Lagi-lagi bila berhadapan dengan pasukan-pasukan yang kuat. Manchester United gunakan formation 4-2-2-2-2-2
Banyak dua. Oh, tiga kali je. 4-2-2-2. Yang mana dekat atas Manchester United gunakan Bruno Fernandes dan juga McTominay sebagai striker utama. Dan dua dekat belakang adalah Rashford dan juga Garnacho. Dan dua lagi dekat belakang iaitu Maino dan juga Amrabat. Dan barisan 4 pertahanan adalah Wan-Bissaka, Dalot, Licha dan juga Rafael Varane. Goalkeeper adalah Andre Onana. Untuk pasukan Manchester City, Manchester City turun dengan barisan terkuat tanpa Ederson. Tapi best 11 yang dia pergunakan ni memang selalu dia pergunakan dalam EPL ataupun dalam Champions League. Dan dalam gini mungkin satu fakta yang boleh kata membuatkan fan-fan Manchester City betul-betul confident, iaitu City tak pernah kalah bila Rodri main, tak silap aku dalam 460 hari lebih kot. Last mereka kalah adalah pada bulan Februari pada tahun lepas, waktu tu mereka kalah dengan pasukan Spurs. Lepas mereka kalah tu, setiap kali Rodri main je mesti mereka akan menang. So fakta macam ni lah membuatkan mungkin Manchester City confident, Manchester United pun lose confident juga. Separuh masa pertama bermula, bagi aku performance pasukan Manchester United waktu separuh masa pertama. Yang pertama, Manchester United berjaya ambil advantage daripada pasukan Manchester City yang nampak terlalu memandang rendah dekat kebolehan pasukan Manchester United disebab pasukan Manchester City. Aku boleh tengok ah, depa tak ada lah tak pressing, tapi depa bagi space sikit dekat player pasukan Manchester United untuk build up daripada bawah. Dan dalam game ni walaupun ramai orang puji player macam Kobbie Mainoo, Amrabat, Garnacho dan juga Bruno Fernandes, tapi aku rasa pemain yang patut kita kena puji dalam game ni adalah Lisandro Martinez. Sebab Lisandro Martinez dia berjaya bantu pasukan Manchester United bukan setakat daripada segi bertahan, malah daripada segi menyerang juga. Sebab Lisandro Martinez macam apa tahu dia ni adalah sejenis player yang press resistant. So bila dia ni press resistant dan juga Rafael Varane pun boleh carry bola, dua-dua player ni digabungkan dekat bahagian pertahanan memang menyusahkan pasukan Manchester City depa nak buat pressing. Dengan tambah pula Onana dekat belakang yang memang susah nak kena press. So pasukan Manchester United boleh build up banyak kali daripada bawah dan berjaya. Walaupun aku puji pasukan Manchester United, pasukan Manchester City depa bukanlah main tak elok. Depa dalam game ni depa terlalu main high line tau. Lepas tu depa ni memang selalu pegang possession lah. Tapi depa ada masalah bila nak masuk ke dalam kotak penalti. Dalam game ni adalah beberapa momen lah, contoh macam Licha tolak Ahlan dalam kotak penalti. Tapi bagi aku tu bukan penalti lah, tu body to body. Tapi itulah, MC takkanlah tim kuat nak harap menang penalti dengan MU. Performance terburuk ni pasukan Manchester United takkanlah nak menang penalti kan. Ha, tapi itu aku rasa tu bukan penalti, tu fair play, tapi dia boleh kata 50-50 jugalah. Aku suka dalam game ni pasukan Manchester United, walaupun pasukan Manchester City boleh press kau-kau kat pasukan Manchester United, tapi MU berjaya lepas juga daripada pressing depa. Bukan setakat lepas, disebabkan pasukan MC main high line, disebabkan itulah pasukan Manchester United boleh buat lomba-lomba yang bahaya. Ni bukan lomba bodoh, ni kadang-kadang depa akan change side banyak kali, daripada belah kiri depa akan change side ke belah kanan, daripada belah kanan depa akan change side ke belah kiri. Tapi selalunya depa ni akan change side daripada belah kiri ke belah kanan. Hang boleh tengok ah, dua gol pasukan Manchester United, dua-dua pergerakan daripada change side pasukan Manchester United. Yang pertama adalah change side daripada Diogo Dalot, daripada belah kiri dia rembas di belah kanan, dapat dekat Garnacho. Tentu bukan dapat dekat Garnacho lagi, waktu tu bola tu bounce. Lepas tu Gvardiol, center back termahal, pembelian termahal untuk pasukan Manchester City, tiba-tiba dengan tak semena-mena dia mungkin ingat dia main untuk pasukan Manchester United kot. Lepas tu dia pergi tanduk masuk, lepas tu dia pergi tanduk, lepas tu Ortega pun terlepas bola. Aku rasa tu memang lack communication daripada pasukan Manchester City lah. Gvardiol tu kalau dia tanduk macam Mario tu kan, kalau dia tanduk bola tu bunyi siling aku rasa. Apa benda bongok orang pergi tanduk bola belakang macam tu. Tapi aku rasa bukan 100% kesalahan Gvardiol, sebab tentu keadaan dalam kocak-kacik yang aku rasa sepatutnya memainkan peranan besar adalah Ortega. Dia yang kena communicate, dia yang kena bagi arahan dekat Gvardiol. Sama ada Gvardiol ni kena tanduk ke belakang, ataupun Gvardiol ni clear, ataupun Ortega ni ambil keputusan untuk clear bola tu sendiri. Tapi disebabkan lack of communication lah daripada Gvardiol dan juga Ortega, membuatkan bola tu terlepas. Lain kali orang kata gol bodoh je dapat dekat Garnacho. Kredit kena bagi juga dekat Garnacho lah, walaupun dah rapat dengan goalkeeper dia still ligan lagi bola tu, dan disebabkan mistake dia berjaya juga dapatkan gol. Dan lepas mistake lah, hang bayangkan lah, aku tengok mana-mana pasukan kalau mereka bolos disebabkan kesalahan mereka sendiri, lagi-lagi gol pertama, lepas tu mereka akan down satu team. Dan lepas tu lah pasukan Manchester United memang kau-kau press, dan akhirnya dapat juga gol daripada Kobbie Mainoo. Tu build up daripada bawah tau, memang cantik gila. Yang aku suka sekali lagi chance set daripada Rashford bagi ke Garnacho, Garnacho bagi dekat Bruno. Waktu tengah build up ni hang boleh tengok ah, semua player pasukan Manchester United dekat atas waktu ni memainkan peranan yang besar. Wan-Bissaka bila dia lari masuk dalam kotak penalti itu buatkan ada player tarik dekat dia dan open space untuk Bruno Fernandes score. Tapi tadi Bruno Fernandes dia boleh score, tapi dia lagi cerdik, dia buat aksi dekat Kobbie Mainoo yang aku rasa ramai tak expect benda tu, dan akhirnya Kobbie Mainoo berjaya score. Sebab time tu pengulas pun tak expect tau Bruno akan passing, sebab dia kata Bruno miss kick. Rupa-rupanya tu Bruno pass dekat Kobbie Mainoo, dan akhirnya Kobbie Mainoo score gol kedua. Bila pasukan Manchester United leading 2-0 ni kan, aku walaupun aku tengok ulangan, aku rasa macam ui seronok mat. Dia rasa macam tiba-tiba dia rasa macam daripada duduk sini tiba-tiba nak duduk sini. Bangga. Dia rasa macam bangga lawan dengan MC kot kan. MC kan tim terkuat, tapi ada champion, satu Champions League je kan.
okey lah tu kan. So first half pasukan Manchester United berjaya leading 2-0 dan time ni mungkin lah boleh kata semua fan dah tengah ketar-ketir. Fan Manchester United dah macam dah fikir dah nak turun lapor dekat tim-tim lawan yang kata mereka ni terpaling padu tapi tak ada trofi season ni. Dan kita tengok second half jadi macam mana pula. Tapi sebelum tu, video ni disponsor oleh jersey Abel Clate. Kalau lah hampa fan-fan pasukan Manchester United, hampa nak dapatkan jersey pasukan Manchester United yang ada badge FA Cup, hampa boleh dapatkan dekat jersey Abel Clate dan aku tinggalkan link paling atas dekat description kat bawah. Dan jersey Abel Clate bukan setakat jual jersey MU saja. Depa juga jual jersey pasukan-pasukan lain juga. Jersey MC, jersey Chelsea, jersey Arsenal, Liverpool dan juga jersey pasukan luar-luar daripada Eropah dan juga luar daripada EPL. Dan depa bukan setakat jual jersey bola sepak ah, depa jual juga jersey rugby. Hampa boleh dapatkan juga daripada depa. Dan depa ni nak memudahkan hampa tahu. Depa ada banyak platform untuk hampa dapatkan. Pada Instagram, daripada Shopee, daripada TikTok, daripada WhatsApp, daripada Telegram untuk hampa dapatkan. Dan FB page TikTok dengan Instagram hampa boleh follow mereka. Mereka ni selalu buat giveaway dan TikTok mereka selalu buat live dan hampa boleh communicate terus dengan mereka. Baju macam mana hampa nak, kain macam mana, badge macam mana. So hampa boleh lah terus communicate dengan mereka kalau hampa masuk live dekat TikTok mereka. Dekat Shopee pun hampa kena follow juga. Dekat Shopee ni mereka ni selalu jual dengan harga tak masuk akal dan mereka ni selalu buat flash sale. Kadang-kadang hampa boleh dapatkan jersey dengan harga serendah RM20 je tau. Bukan kadang-kadang lah, memang selalu hampa buka lah ni dekat jersey Abel Clate. Hampa boleh dapatkan jersey dengan harga serendah RM20 sahaja. Dan kalau hampa ada apa-apa pertanyaan, hampa boleh WhatsApp terus dekat dia. Aku tinggalkan link WhatsApp dekat bawah juga. Dan kalau hampa nak tengok ready stock pasukan-pasukan yang jadi champion FA Cup pada musim ni, hang tengok tu sebab orang tak main menang, belagak bukan main tu. Kalau hampa nak dapatkan baju-baju champion, yang tak champion tu tak payah belilah kan. Beli sokong tim yang champion dah lah, tak payah sokong tim-tim yang tak menang. Hampa boleh terus tekan link dekat Telegram. Kalau stock tu terhad, kalau dia post kat Telegram, hampa akan dapat dulu. So jersey Abel Clate dah banyak support kita, so jom kita support jersey Abel Clate pula, okey? Masuk balik dalam video. Kita masuk ke separuh masa kedua pula. Separuh masa kedua bagi aku ada improvement daripada permainan pasukan Manchester City dan satu aku boleh kata perubahan yang aku tak suka lah untuk tactical Ten Hag. Erik Ten Hag ni kan, aku jujur lah, kalau tim tengah fit, tactical dia boleh kata memang sangat-sangat bagus. Tapi satu tactical yang aku tak suka daripada Erik Ten Hag musim ni, bukan setakat musim ni lah, musim lepas juga, adalah tactical waktu pasukan Manchester United tengah leading. Dalam game ni nasib baiklah pasukan Manchester United berjaya leading 2-0. Kalau MU leading 1-0 waktu first half, aku rasa Ten Hag still akan mainkan dengan tactical macam ni, iaitu tactical parking bus. Sebab ada juga satu quote yang mengatakan the best cara untuk hang bertahan adalah menyerang. Kenapa hang tak serang je pasukan Manchester City kau-kau, sedangkan waktu separuh masa pertama hang boleh buat, sekarang awak tak boleh buat. Bila Ten Hag main tactical secara bertahan waktu separuh masa kedua ni, memang macam panggil pasukan Manchester City untuk attack kau-kau kat pasukan MU. So waktu second half hang boleh tengok kau-kau pasukan MC attack pasukan Manchester United. Ah lupa, first half tadi lupa nak abad kan. Aku tengok lah kan MC main dengan MU kan, aku tengok macam MC ni main 10 orang kau. Lepas tu aku call lah Pep Guardiola kan. Aku call dah, aku tanya dah, hello Pep, Haaland main tak Haaland? Lepas tu Pep kata He's go by Chakoy. He didn't have in the field. Macam pelik lah bahasa Inggeris aku kan. So orang kata pentingnya English education. Tapi Haaland dalam game ni raib, hilang. Dia iya, aku semalam aku tengok juga cerita hantu tapi tak adalah seram macam ni. Hilang terus hal ni. So kita masuk balik dalam second half. So second half aku boleh kata memang ada improvement daripada permainan pasukan Manchester City dan aku tak suka dengan tactical Ten Hag yang tu bertahan waktu separuh masa kedua. Sebab tu boleh cause the problem lah kalau pasukan Manchester City dapat gol lagi awal, lagi daripada minit 87 tu. Dan ada jugalah MC cuba dapatkan gol hampir-hampir skor daripada Erling Haaland terkena tiang. Minit tak salah aku 50 lebih ke 60 lebih lah, 50 lebih kot. Dan tanilah pasukan Manchester City memang kau-kau attack dan kemasukan Jeremy Doku memang bagi function gila untuk attacking pasukan Manchester City. Doku dalam game ni ada juga yang kata Wan-Bissaka pocket dia. Tapi bagi aku Wan-Bissaka tak pocket dia, Doku pun tak makan Wan-Bissaka. Bagi aku dua-dua player ni ada great game. Doku bermain dengan bagus, Wan-Bissaka pun bermain dengan bagus. Tak silap aku Doku lepas daripada Wan-Bissaka sekali je kot dan tu goal kot. Tapi banyak kali juga Wan-Bissaka berjaya stop Doku. So aku boleh kata fair play untuk kedua-dua player ni, memang memainkan permainan yang cantik. Dan dalam game ni aku macam aku agak terkejut lah dengan combination Rodri dengan Kovacic. Sebab selalunya combination antara dua player ni memang tak mengecewakan. Tapi dalam game ni lah, performa dia pun boleh kata kurang menyelah. Lagi-lagi Kovacic lah, memang nampak tak perform gila. Amrabat dengan Maino memang senang nak attack. Dan Bruno Fernandes ni bagi aku dia memang key player untuk pasukan Manchester United lah. Dia ni selalu digunakan untuk overload dekat bahagian tengah. So kadang-kadang membentuk situasi 3 lawan 2 dengan Kovacic dan juga Rodri. Walaupun Rodri dia tak adalah teruk sangat, tapi bagi aku Kovacic dia tak boleh carry game ni. Dan satu benda aku suka dekat player pasukan Manchester United lah, walaupun dia pun ni main bertahan dalam game ni, tapi bagi aku walaupun main bertahan, dia pun tak main bertahan buta-buta tau. Mereka still menunjukkan passion dan mereka still go untuk ligan bola bila player-player pasukan Manchester City dalam keadaan tertekan. So itulah aku memang bagi pujian dekat seluruh pemain pasukan Manchester United yang main dekat atas padang. Ada satu momen tu tak silap aku, dan time tu bola dapat dekat Alvarez kot.
Lepas tu Hoyland nampak macam ada chance untuk ligan, dan Hoyland pun pilah press bola tu, dan dia berjaya bawa bola naik ke atas, dan akhirnya Alvarez terpaksa juga buat tackle dekat Hoyland dan bagi free kick dekat pasukan Manchester United. Aku rasa momen tu sangat-sangat penting lah, sebab momen tu membuatkan masa untuk pasukan Manchester City attack delay, dan time tu MU dapat free kick. Bruno Fernandes just clear je dan ref tiup whistle. Dalam game ni tu lah aku tak tahu lah, semua pemain pasukan Manchester United, lagi-lagi Amrabat, Maino, memang function. Itulah kunci dalam setiap game lah bagi aku, adalah defend dan juga midfield, bukan attacking lah. Bagi aku dalam game ni, defend pasukan Manchester United bagus dan midfield battle dimenangi oleh pasukan Manchester United. Walaupun pasukan Manchester City control game, tapi mereka still tak boleh masuk dalam kotak penalti, dan setiap kali pasukan Manchester United buat counter attack, memang menampakkan pasukan MC tak ready nak hadap counter attack pasukan Manchester United. Overall memang good game untuk pasukan Manchester United, good game juga untuk pasukan Manchester City. Tapi bukan waktu first half lah, second half dia pun bagus, first half dia pun buruk lah, buruk gila. Dan this game menunjukkan how well can Erik ten Hag perform kalau tanpa injury. Yang aku rasa kena pecat bukanlah Erik ten Hag, aku harapkan MU tak pecat ten Hag, aku harap bagi peluang dekat dia lagi. Yang kena pecat tu sebenarnya tim-tim medical, tim-tim fisio depa semua tu, rehab depa tu, bagi yang baru lah. Apa bodoh sampai 40 injury satu season kan? Aku memang tak boleh terima benda tu lah, sebab aku rasa injury ni memang orang kata punca daripada training. Tapi punca utama kecederaan bagi aku adalah rehab dan juga recovery lah. So kena check lah tim-tim medical tu. Tak payah check lah, buang tu ganti baru. Dan satu benda aku suka dekat ten Hag, ni aku bukan nak puji dia bila menang, bila kalau aku tak puji, tapi ni aku kena akui tau. Kalau kita nak compare Ten Hag, Ole dan juga Mourinho, aku rasa Mourinho kalau dia punya final aura lagi bagus daripada Ten Hag. Tapi kalau kita nak compare Ten Hag dengan Ole Gunnar Solskjaer, aku tak nafikan yang gameplay Ole lagi menghiburkan daripada Ten Hag. Dan Ole dah buktikan dia boleh kalahkan pasukan-pasukan besar dengan taktikal dia. Cuma kalau dekat final, aura Erik Ten Hag tu lagi menjelah daripada aura Ole. Walaupun pasukan Manchester United perform macam mana sekalipun, bila masuk final hang boleh tengok pasukan Manchester United macam play-play tu macam tak believe dia boleh menang. Aku tak tahulah Ten Hag ni buat macam mana, tapi bila masuk final, play-play pasukan Manchester United still boleh fight walaupun dia pun struggle. Dan MU dah masuk 3 final lah dalam era Erik Ten Hag, dan 2 menang 1 kalah. Game lawan Newcastle pun hang boleh tengok lah, play pasukan Manchester United believe dia boleh menang. Lawan dengan pasukan Manchester City dekat final tu walaupun kalah, tapi MU still boleh fight dan tak down dalam game tu walaupun bolos awal. Dan game lawan dengan pasukan Manchester City ni hang boleh nampak lah, play-play still believe yang mereka boleh menang. So tu lah aku suka, mungkin tu adalah cara tersendiri untuk Ten Hag, yang dia ni ada aura untuk menang dekat final. Dia tahu cara nak handle game final. Walaupun contohlah kalau team tu kalah sekalipun, kita boleh tengok sebelum start game lagi, kalau manager tu tak boleh handle final, daripada awal game lagi kita boleh tengok yang pasukan tu mungkin tak ada harapan untuk menang. So tu lah video kali ni, tanya kepada pemenang-pemenang musim ni. Manchester United pemenang FA Cup, Manchester City pemenang Premier League, Liverpool champion Carabao Cup, Arsenal piala pinggan, dan Chelsea, fan-fan Chelsea, tahniah sebab finish atas MU walaupun tak masuk Europa League. Tapi itulah nak buat awal, aku tak celebrate atas MU masuk Europa League, sebab Europa League itu bukan satu benda untuk di-celebrate. Tapi okey lah kan, daripada main Conference League ataupun tak main Europe langsung, dapatlah sikit kan main Europe. So itulah video kali ni. Video ni disponsor oleh jersey Abel Clate. Aku dah tinggalkan link dekat description kat bawah untuk dapatkan jersey daripada mereka. Dan tanya kepada fan-fan MU yang menang, jangan riak sangat, jangan sonok sangat. Sonok tu boleh kan, tapi itulah nak abang, jangan throw orang pun. Bila MU kalah, kau-kau fan rival bubuh kan. Senang cerita nak throw orang tu, throw je lah. Tapi janganlah, bila hang tengok kawan tu dah nak teriak, jangan bubuh lagi, kesian kat dia. Santai-santai sudah troll. Kita terus suka-suka aja untuk manja-manja aja, okey. So itulah video kali ni, dan terima kasih sebab tengok sampai habis. Jangan lupa like, jangan lupa share, jangan lupa subscribe. Aku Solehan. Assalamualaikum.